KPM. Apa khabar semua? Salam sejahtera. Anda sedang menonton slot menengah atas bersama saya, Chris MJ, Didik TV KPM. Jadi hari ini, murid-murid, kita nak fokus pada mata pelajaran biologi tingkatan 4. Jadi, siapakah guru kita untuk episod kali ini? Jom kita saksikan. Baiklah murid-murid untuk episod kita kali ini Saya bersama dengan The Teacher Insari Cikgu Rama Hai Cikgu Hai Chris Apa khabar hari ini? Khabar baik Cikgu Cikgu sihat tak? Sihat <laughs> Chris? Chris pun sihat Dan uh, Cikgu sebelum kita teruskan Saya juga ingin uh, ucapkan selamat datang Kepada Cikgu Kulina Cikgu Lina Dari SMK Sultan Abdul Samad Selaku uh, Juru Bahasa Isyarat Untuk episod kita kali ini Terima kasih Cikgu Lina Okey Baiklah Cikgu Tanpa melengahkan masa lagi, hari ini kita nak belajar topik apa, cikgu untuk biologi? Okey, Chris. Hari ini kita nak belajar satu topik yang sangat-sangat, uh, kita kata sangat uh, susah juga oh. bagi pendapat murid-murid. Okay. Sebenarnya topik ini tak begitu susah. Okey, okay. itu tujuan cikgu berada di sini ya Baiklah. untuk memudahkan uh, mata pelajaran biologi dan juga topik hari ini iaitu ya, meiosis yang unik. Ya. Yeah? Alright, okey. Okay. Meiosis ini adalah suatu daripada uh, proses yang sangat-sangat penting di dalam uh, pembahagian sel. Okay. Oh, okay. Ah, okay. so topik yang kita nak fokus hari ini adalah meiosis, ya, Chris? Cikgu, apa yang unik sangat, Cikgu? Kenapa tajuk kita meiosis yang unik hari ini? Ah, okay. Ah, pada akhir pembelajaran kita hari ini, Chris, yeah. Chris akan mendapat tahu mengapa kita punya gamet kita ni mempunyai separuh daripada bilangan kromosom. Okay, Chris. cikgu nak tanya. Ah. Ah, Chris, ada berapa ibu bapa? Berapa <laughs> orang <laughs> berapa ibu bapa? <laughs> uh, satu. Dua lah ya, cikgu. Eh dua ya. Ah, okay. Satu ayah so, satu mak. Ya. Okay. Ah Chris adalah ah, anak mereka, betul? Be ah. betul betul. So ah, Chris mempunyai kromosom kedua-dua ayah dan ibu, betul? Ah betul cikgu. Ah meiosis lah yang bertanggungjawab untuk memastikan Chris mendapat kromosom daripada ibu dan bapa. Oh. So inilah yang memastikan meiosis lah yang memastikan kris ini amat unik. Okay. Ha, walaupun ibu sama, ayah sama, mungkin adik-beradik kris pun lain-lain yeah. dari segi rupa, lain-lain dari segi banyak sifat. Okay. Uh, betul? Betul. So meiosis lah yang menyebabkan perkara ni kris. Wow ha. menarik sangat. Okey, jom Cikgu. Apa yang kita nak pelajari hari ini? Okey. So uh, kita mulakan dengan apa itu pengertian meiosis. Okay. Ha uh, Itu kita sebenarnya uh, meiosis ini adalah kesinambungan daripada uh, pembahagian sel iaitu ia adalah suatu proses pembahagian sel Chris. Tapi sebelum ini kita telah belajar tentang mitosis, hmm. ya. Okay? So Chris perlu mempunyai uh, pengetahuan sedia ada dalam mitosis baru uh, meiosis ini akan menjadi lebih mudah. Okey, so, faham cikgu? Ha uh, proses pembahagian sel ini ada dua Chris iaitu mitosis dan Meiosis. So hari ini kita nak fokus kita adalah meiosis sahaja grace. Oh, Alright, okay? faham cikgu. Okay, so dia berlaku di dalam meiosis, meiosis ini berlaku di organ pembiakan. Seperti yang tadi cikgu bagi tahu, hmm. uh, meiosis ini adalah untuk proses menghasilkan gamet kerana ayah dan ibu apabila mereka mensenyawakan gamet baru kita akan mendapat bayi atau zuriat yang seterusnya. Oh, ah okay, so okay, mesti faham. Chris fahamkan apa itu persenyawaan ya. Faham, Cikgu. Persenyawaan adalah percantuman antara ovum dan sperma. Ah jadi dalam ah. bahasa Inggeris kita kata sexual reproduction yeah, betul tak? Ah, pembiakan okay. seks. Pembiarkan Meiosis sex. ini sangat-sangat penting untuk pembiakan seks Chris. Okay faham. Itu yang menyebabkan kita mendapat banyak variasi dan juga menyebabkan sinambungan hidup kita ini hmm. uh, menjadi lebih uh, majulah ya yeah? okay. kerana ah, ada variasi ya okey gamet mempunyai bilangan separuh Ah, itu fungsi meiosis. Sebenarnya paling penting dalam topik ini ialah Chris harus faham meiosis hanyalah uh, uh, bukan hanya saja uh, dia ke, uh, yang paling penting ialah dia hendak menyebabkan bilangan kromosom separuh atau kita panggil dia sebagai haploid. Okey. Ah, so apabila bilangan uh, kromosom separuh daripada uh, yang asal itu kita panggil dia sebagai haploid. Ah, ya. Yeah? Okey okay, okay. daripada bilangan kromosom induknya. So apabila kita start meiosis, meiosis kita akan mula dengan suatu sel diploid dulu Chris. Oh, yeah? okey. Okey, okay, so apabila kita sudah selesai meiosis, kita tiba-tiba akan menjadi haploid. Ah. ah. so itu dia. Dia, dia separuh lah cikgu. Ya, yeah, separuh okay, daripada. Jadi kalau dia. nak ingat boleh ingat H A half. Ha, ah. separuh betul Hardroid. juga. Ya. Okay, yeah. Okay. Because kerana macam mana ialah apabila kita senyawa, ibu memberi separuh daripada kromosom, hmm. ayah memberi separuh daripada hmm. kromosom. Okay, so faham. dapatlah kita mendapatlah zygote. Ya. Okay. Yeah? Okey, tetapi meiosis bukan saja untuk mensemparuhkan ya, yeah. dia ini sangat-sangat penting untuk variasi. Okey, faham ah, cikgu. Ah, itu yang menyebabkan kita ni boleh ada evolusi dari segi genetik ya yeah? okey okey jenis sel yang menjalani meiosis chris hampir ke semua hampir eh, hampir ke semua sel di dalam badan kita ni mengalami mitosis seperti sel-sel di kulit hmm. banyak lagi sel apabila uh, sel otot yang sudah rosak semua ini akan menjalani meiosis hanya sel-sel uh, di testis dan ovari Ah, Chris faham betul apa tu testis dan ovari? Yeah, ah, kerana kita telah belajar ini di uh, Mendengar rendah betul. dan juga akan belajar ini kemudian yeah. uh, di yang topik ini, yang uh, seterusnya. Ya, organ pembiakan juga. betul tak? Yeah, yeah. Ya, ya, okay. testis uh, ia adalah organ pembiakan jantan atau lelaki. Ovari okay. adalah organ pembiakan betina atau perempuan. Ya. Yeah? So testis fungsinya adalah untuk menghasilkan sperma ya yeah. so sperma akan membawa separuh daripada kromosom daripada ayah hmm? dan ovari akan membawa separuh kromosom daripada ibu ah ha, okay. apabila mereka bercantum kita akan dapatlah zygot ah, yeah. okay, okay. ya so keperluan meiosis ah pembentuk gamet ya yeah, pembentukan sperma dan Uh, Over ini adalah dalam proses yang kita panggil sebagai gametogenesis. Jangan bimbang kita akan belajar ini dalam uh, bab 15 ya. Okey oh, okey. Okay, okay, okay. kemudian memastikan bilangan kromosom diploid suatu organisma yang menjalani pembiakan seks hmm. sangat sangat penting. Pembiakan asex, mitosis ya Chris. Yeah. Pembiakan seks perlu lah mengalami meiosis. Kerana kita hendak mendapat apabila kita hendak mendapat bayi manusia yang mempunyai 46 kromosom ayah mesti memberi 23 kromosom dan ibu perlu memberi 23 kromosom. Apabila 23 dan 23 ini bersatu, bersenyawa, kita akan mendapat balik 46 kromosom iaitu kromosom manusia. Oh, okay, Itu sebabnya okay. mereka kata sentiasa dikekalkan dari satu generasi ke generasi yang seterusnya. Okey, okay? separuh dari ayah, separuh dari, dari ibu, ibu dapat zygote. So Bilangan kromosom dikekalkan di setiap generasi. Wah, jadi eh? macam hmm. banyak maklumat laju. Ya, yeah, yeah, Okey yeah. Chris, uh, perlukan masa sikit untuk catat <laughs> nota tapi <laughs> kita berehat sebentar boleh tak? Ya, yeah, boleh Chris. Okey, untuk murid-murid di rumah, jangan ke mana-mana, kembali lagi ke slot mendengar atas di TV KPM. Hai semua teruskan bersama kami di Direct TV KPM. Saya Chris MJ temankan anda di slot menengah atas dan hari ini kita akan fokus pada mata pelajaran biologi tingkatan 4 dengan topik kita meiosis yang unik bersama dengan Cikgu Rama. Baiklah Cikgu. Uh, Chris pun dah semangat, murid-murid di rumah pun dah tak sabar nak belajar hari ini. Okey, seterusnya kita nak fokus pada apa Cikgu? Okey. Sekarang kita nak masuk kepada proses meiosis itu sendirilah. Okay, proses. So cikgu akan uh, cuba uh, membawa Chris dan murid-murid sekalian di rumah uh, step by step okay. secara berperingkat setiap fasa-fasa di meiosis. Okay, Sebelum boleh, itu cikgu. cikgu nak ingatkan juga anda perlu juga tahu apakah fasa-fasa uh, di mitosis supaya senang untuk membuat perbandingan. Ah, ya. Yeah? Okey. Okay. okay, Faham? Okey. So kita start uh, kita mulakan dengan meiosis ya. So meiosis di kepada dua peringkat. Mitosis hanya satu, ya, Chris? Oh, okay. Ha, so, mitosis kenapa cik, uh, cikgu ulang ini berkali-kali? Kerana nanti kita akan ada kris. Oh, ada kris. Ya. Alright, okay. So, okay. meiosis. Uh, ambil catatan. ya. Okay. Yeah? Okay. Meiosis dibahagikan kepada dua peringkat, Chris. Mitosis satu saja, ya? Yeah? Okay. okay. Uh, peringkat pembahagian sel, ya? Yeah? Okay, iaitu meiosis satu dan meiosis dua. Dalam mitosis ada satu peringkat sahaja. Namun begitu, fasa-fasanya adalah sama. Okay? So, dalam meiosis satu dia terdiri daripada profasa satu, metafasa satu, enafasa satu dan telofasa satu. Manakala meiosis dua pula terdiri daripada profasa dua, uh, meiosis uh, metafasa dua, enafasa dua dan telofasa dua. Okey, Chris. Okay. So uh, Chris nampak tak, teacher letakkan uh, satu satu di sini. Manakala di meiosis dua, uh, teacher highlight semua. 2 dan 2 dalam huruf roman ni. Ah. Ah nampak. ini sangat penting. Selalunya murid-murid apabila cikgu uh, menanda uh, latihan murid yeah. nampak sangat apabila kita selalu bagi tahu meiosis 2, mereka mereka tulis 2 dalam angka. Oh, ah, itu adalah jemak. salah ya. Eh? Oh, ah okay, so okay. sila murid-murid di rumah dan juga Chris tolong jangan Okay. buat sebegini. Dia haruslah ditulis dalam huruf roman. Okey faham okay? cikgu. Terima kasih okay. cikgu. Hero kita di me untuk meiosis adalah ini dia kromosom homolog Chris. Kromosom homolog. Ha, nampak itu, tak? Cikgu? Dia ini berdiri megah di sana seperti ini. Ha kan? betul betul betul. Homolog kromosom homolog ini adalah satu daripada ayah. Okey, kalau kromosom homolog teacher saya ni, ha? okey, satu daripada ibu saya dan satu daripada ayah saya. Oh. So Uh, Chris pun sebegitu juga Because kita ni semua adalah produk pembiakan seks ah, So okay, separuh okay. kromosom kita Ini ah, adalah daripada ayah dan ibu So setiap set kromosom Ini mungkin set nombor 1 Chris oh, Teacher okay. tak tahu Se Untuk ilustrasi saja Cik cikgu bagi Sebab ini, tu dia ya. be berpasangan lah yeah. betul yeah. Okay. So mereka akan berpasangan Bermaksud satu adalah daripada Ayah okay, yang diberikan melalui sperma Dan satu adalah daripada Ibu yang diberi melalui Over, yeah. Okay, uh, ini kena faham, because kromosom homolog ini masa meiosis mitosis kita tidak uh, memper, uh, how to say kita tak menekankan sangat. Hmm. Tetapi di meiosis homolog ini sangat sangat penting. Ya, yeah, murid-murid Baiklah cikgu. Okey. So meiosis pertama, meiosis satu, eh bukan meiosis pertama. Oh, meiosis satu kita akan mulakan dengan profasa satu. Okey, di sini saya nak Murid-murid dan juga Chris membuat perbandingan apa bezanya antara mitosis dengan profasa ini okey okay, ada perbezaan dia ya yeah? okey so pada mulanya uh, nampak tak cikgu bagi 1 2 3 4 5 6 urutan ini adalah sangat penting Chris kadang-kadang murid-murid di luar tu apa mereka buat ialah uh, murid cikgu jugalah ya yeah. mereka uh, uh. akan uh, mengingat lepas tu mereka akan tulis tidak mengikut urutan, oh. so itu menjadi bukan masalah besar tetapi sebenarnya sepatutnya dia kenalah ikut urutan, Chris. Faham, right? faham. Okey, kromatin akan memendek dan memenebal. Kromosom homolog, kenapa tak perkataan homolog ni sudah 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 mula ada di sini. Eh? Hmm. Okey, untuk membentuk bivalent dan tetrad ini semua adalah perkataan yang baru. Apabila kromosom homolog mereka berjumpa dalam proses yang kita panggil sebagai sinapsis, dia akan dipanggil. Uh, kejadian itu apabila mereka sudah ada formation seperti itu kita panggil dia sebagai bivalent atau tetrad. Oh, Okey. Okey. Okay. Okay. terma seperti inilah yang murid selalu uh, Peliru, uh, tak tekankan dan eh? uh, apabila ha. menulis jawapan mereka tak oh. tekankan eh. Okey, proses pindah silang ini sangat-sangat penting Chris. Teacher bagi satu bintang <laughs> lah, Bintang teacher jadi bintang macam bintang apa bu. itu cikgu? <laughs> <laughs> kan? Okey, okay. Tetapi ini penting. Faham, faham. Sebab itu hmm. teacher nak sebenarnya macam tu tapi kan tak jadilah pula ha. bintang teacher ni kan. Okey, so membrane nucleus dan nucleolus Mula ha. menghilang ini sama seperti mitosis. Okey. Alright. Uh, ini pun sama seperti mitosis. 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 Yang berbeza ialah ini. Teacher letak baliklah lah, okay? okay. <laughs> Bintang teacher yang tak Bintang jadi ini kan. Ah uh, so ini ini dua sangat-sangat berbeza berbanding mitosis ya. Yeah? Uh. So ini adalah kejadian yang sangat-sangat penting semasa profasa 1. Eh? yang ni kita kena hafal kan cikgu sepatutnya yeah, yeah. hafal turutan dia. Ya ya. ya Kalau dia. boleh jangan hafal lah kena tahulah. Okey okey eh? faham. Ah, so kena faham. Ah, topik ini sebenarnya anda kena faham. Kalau okay. faham dia ni tak perlu menghafal. Dia ah. kena kalau faham kenapa kejadian tu begitu dia akan menjadi sangat mudah. Okay. Eh? faham Okey. So kromosom homolog tersusun. Okey ini adalah metafasa ya. Dalam mitosis pun metafasa bermaksud menyusun. Okay, So mungkin Kris nampak uh, uh, di sebelah anda pun kan. Okay. Uh, so nampak tak mereka menyusun? Uh, so ini pun ada oh, menyusun. Ini. Ya ya, tapi itu adalah metafasa 2 lah oh, di okay, sini. Okay. sebelah cikgu ni metafasa adalah pula satu. metafasa 1. Satu. Okay. Mereka menyusun. Tetapi cara menyusun mereka sangat-sangat berbeza Kris berbanding mitosis. Alright? okay. So kromosom homolog tersusun ah uh, nampak kromosom homolog ni again hmm. berkali-kali. Bermaksud itu adalah sangat-sangat penting. Ya. Yeah. Setiap satu kromosom homolog terikat pada gentian gelendong. Okey, gentian gelendong itu adalah nampak tak yang yang ini? Ah, okey. Yang warna dan, biru ke? Ah, itu? ya ya, warna biru Ah, okey okey. Ah, yang ber, Bintang, yang gelendung. terikat pada uh, uh, kutub sel tu okay. dan kromatik kembar masih terikat bersama. Okey, kromatik kembar adalah seperti ini ya Kris. Uh, ini semua kita dah belajar dekat mitosis tadi. Ah okey okey. Ah uh, ini dua kita ini kita panggil sebagai kromatik kembar. Bukan bunga ya, bukan. <laughs> yang juga? Ah bukan. Okey itu komos bukan. itu. Apa, bukan ah bukan bukan bunga cengkeh. Ah okey okey. Yang itu kromatik. <laughs> Tetapi okeylah ah. kalau Kris bagi itu cara Kris nak, nak fahamkan. Ya, why not? Kan? Ha hmm. ah, so ikutlah eh. Okey, ah uh, meiosis ah uh, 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 Selepas metafasa satu, dia okay. ada anafasa. Anafasa adalah fasa pemisahan, Chris. Okey. Okay, okay. Ini adalah fasa pemisahan. Okey. So, gentian gelendong akan mengecut. Okey, kromosom homolog. Chris, kromosom homolog, jangan lupa kromosom homolog ni. Okey. Alright. Highlight, berpisah. Ya. Yeah. Murid-murid juga kalau anda mengikuti hmm. uh, episod kali ini, ambil buku teks, tolong letakkan perkataan homolog ini, tolonglah gariskan. Hmm. Kenapa teacher berulang kali menekankan perkara ni? Because ini adalah yang terpenting di dalam fasa-fasa uh, ini. Okay. Yeah. Okey. So, kromosom homolog berpisah. Yeah, so ini amat berbeza daripada mitosis di mana di mitosis kromatid kembar yang berpisah. Tadi uh, teacher ada lukiskan dalam slide sebelum ah, ni betul. kan ya yeah, kromatik. Ini yang akan berpisah. Tetapi di dalam anafasa 1 kromosom homolog yang berpisah. Ah, ah, homolog okay. kromosom ini yang akan berpisah. Faham? Ah, yang daripada ibu dan ayah yang saya bagi tahu tadi yeah. kan. Mereka yang akan berpisah. Chris. Okay. Ah, inilah perbezaan antara mitosis dengan anafasa uh, dengan anafasa uh, 1 dalam meiosis 1. Okey. Yeah? Faham. Okey. So mereka dia akan tertarik ke kutub sel yang bertentangan. So basically fasa-fasa ini semua lebih kurang sama macam uh, metafasa adalah fasa menyusun anafasa hmm. adalah fasa uh, berpisah uh, lebih kurang sama saja tetapi uh, uh, dia punya pem, uh, bukan saya nak kata pembentukan tapi kena faham siapa yang berpisah ah uh, dalam mitosis yang menyusun adalah seperti itu kromosom bersusun seperti itu okey okay? di meiosis 1 pula kromosom menyusun seperti Nampak ah, tak? Ah, bersebelahan. Dia? Kromosom ha. yeah. okay, faham. Ah, uh, Ini yang murid-murid kena kena tekankan berkali. Guru-guru juga ya, tekankan pada anak murid kita. Apakah perbezaan antara mitosis dengan meiosis? Okay. Inilah cara yang paling senang untuk murid uh, me me mendapat uh, uh, satu gambaran yang hmm. penuh lah. Okay. Ya, kerana selalunya uh, murid akan cuba menghafal. Hmm. Kerana ini semua ilustrasi Chris hmm, sangat susahlah. Betul. Faham, yeah? faham. Ya, untuk you kena faham kenapa dia jadi sebegitu ya. Yeah? Okey, so anafasa ada apa-apa masalah? Okey kan Chris Kris? Okay, kenapa tak homolog kromosom tu berpisah, eh? Nampak cikgu. Ha, yeah? okey. Okay. So, okay. sekarang di meiosis 1 pula kromosom tiba di kutub bertentangan. Mereka Hello, tadi fasa. kan mereka berpisah, right? So, mereka sudah tiba di kutub bertentangan. Ya, yeah. setiap kutub sel mengandungi bilangan nampak tak kita sudah haploid sudah. Ah, dah separuh. Ah, ya. Yeah. Sebab... Mengapa menjadi separuh? Kerana kromosom homolog tadi telah berpisah. berpisah. Chris. Oh, ha, okay, okay. dia sudah berpisah. Kerana yang di sana yang yang paling atas Kejap ya Chris Ah, so yang sini akan menjadi satu sel yang lain, yeah. yang ini akan menjadi satu sel yang lain. So ah. nampak tak pada awal kalau kita perasan kan? Ah, kita Pegi ah dalam itu ada berapa kromosom satu dua tiga empat kromosom Chris. Okay. Tetapi apabila kita sudah selesai uh, masa di telofasa satu nampak tak setiap sel di sini setiap sel di sini ada dua ada dua saja. Faham. Nampak tak bilangan kromosom sudah menjadi separuh. Nampak juga. Ha itu dia perbezaan yang sangat sangat penting antara mitosis dan meiosis ya yeah. homolog kromosom homolog dah tak ada lagi dah. Hmm. Ah, kawan dia homolog dia sudah pergi ke sel yang bertentangan. Yang yang kecil pula homolog dia sudah pergi ke sel bertentangan Chris. Hmm, okey okey yeah. faham? Okey, kemudian gentian gelendong ini semua adalah fasa di fasa telofasa di mitosis pun sama juga, ya. Yeah. Gentian gelendong kemudian akan menghilang, Nukleolus akan muncul semula dan membran nukleus akan terbentuk. Ya. Yeah. Okey, so again a ah, Chris kromosom homolog sangat-sangat penting fasa di profasa yang sangat penting adalah pindah silang dan sinapsis hmm. adalah penting di metafasa ialah cara kromosom homolog tu menyusun di anafasa bagaimana kromosom homolog berpisah dan di telofasa biasa sajalah ya kan dia tak ada lah apa-apa yang uh, beza sangat daripada mitosis ya yeah? okey okay. so selepas meiosis 1 mereka akan berehat chris oh berehat ya yeah. Ah, ha, okay. itu yang teacher bagi rehat. Bukan kita berehat oh, ya. Okay. Sel itu yang akan berehat. Sel yang rehat. Yeah. Okay. okay. Kerana kita, kita hendak masuk kepada meiosis 2 Chris. Oh, okay. Ha, okay. okay. Faham? So telofasa 1 disusuli oleh proses sitokinesis. Proses sitokinesis adalah pembahagian sitoplasma. Ah, oh. ha, tadi nampak tak, Chris? Sekarang oh. apa itu sitoplasma cikgu? Ah, ha, okay. Mana? So sitoplasma ini nampak tak sel itu? Okay. Alright, nampak tadi dia mencuruk di tengah-tengah. Ah ya. Yeah. Ah, so sel itu sebenarnya mereka hendak berpisah menjadi dua sel, Chris. Ah, ah okay, so okay. pemisahan atau sitoplasma um, itu yang kita panggil sebagai sitokinesis. Sitokinesis. Ah, sitokinesis ha? lah dalam bahasa okay. Inggeris sitokinesis lah kan? Okay. Okay, dia akan menghasilkan dua sel anak, Chris. Yeah. Ah, dia akan menghasilkan dua sel anak. Kedua-dua sel anak yang terhasil berada dalam keadaan haploid. Ha ingat haploid itu apa? Kromosom homolognya tiada lagi. Ya. Yeah. Ha, kromosom yeah, that... homolognya sudah berpisah. Sudah berpisah. Ha, okay. satu sudah pergi ke satu sel lagi, satu sudah pergi ke sel yang satu lagi. Okey. Okay. Yeah? Okey, interfasa. Ha, kita masih ada fasa interfasa ya. Yeah? Ha, adalah singkat dan DNA tidak menjalani replikasi. Replikasi adalah kalau kita uh, ingat balik ya, yeah? Pada asalnya krom, uh, di, uh, kita punya kromosom adalah seperti ini. Kemudian se semasa fasa S dia akan menjadi sebegini, Chris. Ini hmm. yang cara yang tadi Chris kata bunga cengkeh itu kan? <laughs> uh, kita mulakan pembahagian sel kita dari fasa ini, oh, okay? okay. Uh, kemudian, tapi kalau semasa interfasa kita ada fasa S tetapi dalam interfasa meiosis ter satu mereka tidak akan membahagi lagi tiada lagi fasa S tiada ya eh? oh. tiada lagi fasa S okey ah, so mereka akan kekal sebegini so mereka tidak menjalani replikasi okey okey so tip-tip sebelum kita uh, habis uh, segmen yeah. kali ke, ke sini uh, kita uh, Uh, Riket baliklah ya. Okey, eh. boleh cikgu. Okey, meiosis satu fungsi meiosis satu adalah untuk menseparokan bilangan diploid. Remember, kalau diploid bermaksud dua. kromosom homolog. Pandai, oh. Chris. Okey, kromosom Aa, ada dua. Okey, so dia akan menjadi haploid bermaksud satu tu homolog dia sudah terpisah, terpisah. semasa anafasa satu. Okey. Itu fungsi penting dia. Alright. Okey, meiosis juga menyebabkan variasi. Ha, ingat tadi cikgu kata variasi merupakan itu yang kita bagi tahu. Meiosis ini sangat-sangat Unik because dia bertanggungjawab untuk membentuk organisma-organisma yang unik. Kenapa ha. kita ada variasi? Okey, okay, yeah? okey, faham. Okey. Okay. So variasi di di dilakukan melalui pindah silang. Pindah silang. Alright. Semasa profasa 1 dan juga susunan rawak. Susunan rawak ialah apabila kromosom homolog menyusun secara rawak di uh, di uh, side by side lah kan okay, bersebelahan faham? di uh, ah katalis Okay, okay. Alright. Yeah? Baiklah tiwa. cikgu itu dia. Okey, proses untuk meta hmm. untuk meiosis satu betul tak? Ya. Yeah. Okey, baiklah cikgu. Jadi kalau sel pun kena rehat, kita pun kena rehat betul tak cikgu? Yeah. Okey, kita berehat sebentar <laughs> boleh? Okey, boleh. Okey, murid-murid di rumah jangan ke mana-mana. Kembali lagi bersama cikgu Rama untuk biologi tingkatan 4 menengah atas. Salam sejahtera semua. Anda sedang menonton slot Menengah Atas bersama saya Chris MJ hanya di Direk TV KPM dan hari ini murid-murid kita akan fokus pada mata pelajaran biologi tingkatan 4 dengan topik yang sungguh penting untuk pembiakan seks iaitu meiosis yang unik. Dan hari ni kita dibantu oleh Cikgu Lina selaku juru bahasa isyarat kita dan saya juga bersama dengan Cikgu Rama also known as Teacher Insari. Hai Cikgu. Hi Chris, okay. welcome back. Welcome back. That's right Cikgu. Okey, seterusnya okay. kita nak fokus pada apa Cikgu? Uh, dalam topik. Saya nampak ni Chris ni sangat excited. Memang sangat excited faham, Cikgu. Mesti eh, faham ya meiosis satu. Yes, betul. Meiosis pun faham rasa, meiosis rasa sekarang. Rasa susah tak meiosis satu tu? Hmm, tak susah pendapat. sangat tak sebenarnya. Susah sangat. Hmm. Kena faham kan kena faham. itu dia murid-murid anda kena faham okay. kalau anda faham cuba fahamkan apabila anda faham dia akan menjadi sangat senang kalau Aa. tidak faham itu yang anda cuba menghafal betul, dan betul. benda tu menjadi sangat susah itu susan. dia so, tips cikgu eh yeah? okey okay, baiklah so guru-guru juga cuba uh, fahamkan kepada anak murid okay. anda eh okey so tanpa melengkarkan masa kita masuk kepada meiosis 2 okay. Alright meiosis 2 okey so meiosis 2 juga dia akan bermula dengan profasa 2 Ah tetapi Chris hmm. teacher ada satu berita gembira. Oh apa, apa tu? <laughs> Kerana meiosis 2 tadi nampak kan teacher bagi tahu ini sangat penting ini sangat uh, berbeza daripada mitosis. Yeah. Tetapi tahu tak meiosis 2 ni sangat-sangat mirip dengan mitosis. Oh. Hmm. Okay, okay. Kalau itu sebabnya kita cikgu bagi tahu kalau anda faham mitosis meiosis 2 ni menjadi senang. Ah okey okey. Ah okay. itu sebabnya mitosis ini anda perlu betul-betul kuasai supaya ini anda faham. Okey faham yeah? cikgu. Okey. So kita masuk kepada profasa 2 ya. Yeah? So ingat ya yeah, murid-murid sekalian apabila kita menulis kita hendaklah menulis dengan menggunakan huruf roman. Ah. Jangan tulis menggunakan nombor. 2 eh. Yeah. Tak All boleh. Right? Okey. Okay. So nucleolus dan membrane nucleus akan menghilang. Alright So sama seperti mitosis juga So setiap kromosom terdiri daripada kromatik kembar Yang bercantum di sentromer. Bermaksud kromatik kembar ni ya Chris Mereka masih bercantum di tengah-tengah oh. Bunga cengkeh kita dah keluar semula <laughs> <Okay>. <laughs> Tak apalah tak kisahlah Penting anda faham Anda ada cara untuk mengingatnya Betul eh? cikgu okay. So gentian gelendong mula terbentuk di dalam kedua-dua anak sel Tadi kita mula dengan satu sel ya Chris Chris? Betul? Ah, ha, tetapi sekarang apabila kita sudah selesai meiosis 1, nampak tak kita mula dengan dua sel? Betul, cikgu. Ha, so kita akan mula dengan dua sel because dua-dua sel ini okay. merupakan anak sel daripada meiosis 1. Okey, Ah, alright, okey. So kita masuk kepada meiosis uh, metafasa 2, yeah. Kromosom tersusun secara rawak. Ha, inilah dia rawak eh. Secara eh. Rawak. Dia ha, rawak bermaksud hmm. dia tak ada satu oh you nombor satu, you nombor dua, you nombor tiga. tidak. Okay. Mereka akan bersusun ikut suka dia. Okey, faham. <laughs> faham. Okey. Tapi inilah yang akan menyebabkan variasi sebenarnya. Ah. Alright. Pada sata katulistiwa. Tadi Chris kena ingat dia apabila mereka menyusun tadi uh, di dalam meiosis 1 tu, hmm. di meiosis 1 di sini Chris, Aa, mereka menyusun bersebelahan kromosom homolog betul? Betul. Aa, bersebelahan. Tetapi di sebelah kris pula nampak tak? Kita dia dah tiada kromosom homolog. And mereka menyusun di tengah-tengah. Ah. Ah, one line. Yang ini ialah. Katulis, dua. Apa satar katulistiwa, betul? Ya. Yeah. Okey. Okey, so dia menyusun di tengah-tengah. Ah, ya, yeah. okay. ini sangat-sangat mirip dengan mitosis, Chris. Hmm. Ha. So setiap kromatid terikat pada gentian gelendong dan metafasa dua tamat apabila sentroma mula berpisah. Okey, satu lagi yang cikgu I, cuba nak uh, nak bagi tahu ya, eh. semua fasa-fasa ni apabila kita belajar dalam buku dia nampak macam mempunyai satu Uh, like pengakhiran dan permulaan yang nyata. Okay. Tapi sebenarnya apabila kita nak kita tengok video atau dia ada pelbagai sumber proses-proses ini sebenarnya dia tidak berlaku secara nyata. Dia ni dalam dari satu proses ke satu proses ini dia tiada satu uh, uh, dia tak ada pengakhiran, break lah dulu. Yes. Dia kadang-kadang sebelum metafasa tu sudah start anafasa. Ah, sebelum anafasa okay, berakhir okay. sudah start telofasa. Faham. faham. Itu kena faham. Yeah? Okay. Sebab itu. So apabila metafasa tamat bermaksud sentromer tu su sudah mula berpisah bermaksud metafasa 2 telah tamat kris. Okay. Yeah? Sent sentromer tu apa je? Sentromer tu tadi... Bagus juga Kristanya. tanya. Oh yang kan? bunga tadi. Ha, ah, sekarang dia akan pisah di tengah-tengah, Kris. -tengah. Ah, okay, ah okay. itu yang kita akan nampak di anafasa. Ingat eh, meio uh, metafasa adalah fasa menyusun. Okay. Metafasa adalah fasa menyusun. Okay, metafasa fasa adalah menyusun. menyusun. Anafasa And, adalah fasa berpisah. Okey, okey, faham. Enah okay? berpisah, Aa, meta menyusun. Menyusun, okey. Okay. So, meta fasa ni tapi ingat eh, meta fasa satu adalah berbeza daripada meta fasa dua. Hmm. Meta fasa satu, uh, okey, faham. Okay. Manakala di meta fasa dua pula mereka akan menyusun di satu line yang. Ah, Okey, okay, uh, faham. Okey, ya. Yeah. Alright, so kita masuk kepada enafasa fasa ya, Chris. Baiklah cikgu Okey fasa 2 Sentroma kromatid kembar berpisah ha, Bermaksud kromatid kembar yang tadi kan ha, Dia akan start berpisah Chris ha, So dia akan oh. start berpisah Okey ha, Mereka akan berpisah Pasangan kromatid kembar berpisah dan bergerak ke kutub bertentangan Alright okay. ha. So setiap kromatid pada peringkat ini dikenali sebagai kromozom Alright. setiap kromatid. So kromatid ialah inilah. Uh, bahagian ni lah kan, so sekarang dia dipanggil sebagai kromosom. Actually semua ni adalah benda-benda yang sama. Tapi apabila fasa dia berlainan, nama yeah. mereka diberi berlainan. Okay. Uh, sebenarnya faham. apabila mereka masih uh, bercantum kita panggil dia sebagai kromatik Krom kembar. Uh, apabila mereka setelah berpisah kita panggil dia semula, se semula sebagai kromosom. Kromosom. Oh, uh, okay, itu okay, faham. Dia, yeah. And kromosom ini adalah dalam bentuk uh, berlingkar. Yeah. Berlingkar. Di mitosis kita sudah belajar benda ni. Okay. Yeah. Okay, anak fasa okey Chris? Okey cikgu. Ha, nampak tak? Faham tak gambar tu? Faham. Ha, mereka Anafasa sedang. 2, ya? Anafasa dua ya. Mereka berpisah. berpisah. Kromatid kembar berpisah. Okey. Ya. Yeah? Nampak perpisahan okay. dia. Okey. Okey. Alright. Okey. Telofasa. Ha, telofasa ini adalah fasa yang terakhir di dalam meiosis dua sebelum cytokinesis ya. Yeah? Okey. Kromosom tiba di kutub sel. Hmm. Alright. Okey. Gentian gelendong akan menghilang. Okey, membrane nucleus dan nucleolus terbentuk semula. Okey. Ah, okay. Okay. Ha, bilangan kromosom setiap sel anak adalah separuh daripada bilangan induk. Bermaksud uh, setiap sel anak adalah induk-induk tadi adalah uh, dia adalah diploid, betul? Betul, cikgu. Ha, okey. Yang induk ini dia refer kepada yang daripada meiosis uh, sebelum meiosis 1, ya. Okey. Ah, bilangan kromosom separuh daripada induk tu bermaksud dia telah menjadi haploid. Okey, telah menjadi haploid. Sebab heploid. separuh. Ya. Yeah. So HA. half. Ah, half. Haploid. Ah, haploid. ya. Okay. <laughs> Diploid tu dua, dai ah, kan? Die. Ha, dua, okay. Eh? Okey. So telofasa dua berhak, berakhir dengan proses cytokinesis. Ah, so yang itulah apabila kromosom tu nukleus uh, yang baharu sedang uh, membentuk sitoplasma ya. uh, ini akan mula mencerut di tengah-tengah oh. dan dia akan terpisah. Yeah? Okey. Okay. satu lagi yang teacher hendak ingatkan dalam buku teks kita ini, dia hanya memberi uh, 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 mitosis dan meiosis untuk sel haiwan. Hmm. Bagaimana dengan sel tumbuhan? Uh, so yang inilah guru-guru perlu tekankan kerana sel tumbuhan juga dia ni semua fasanya adalah sama kecuali sitokinesis. Okay. Ah, so kita setelah pelajar benda ini di mitosis uh, di akhir yeah. mitosis tu dia ada lah satu sub topik di mana dia menekankan bagaimana cytokinesis di sel haiwan dan sel tumbuhan ini berbeza. berbeza eh? So ah uh, kalau jikalau soalan keluar tentang sel tumbuhan, okay. tolong jangan lukis seperti sel haiwan ya, tak oh, sama. Yang ni sel haiwanlah juga. Asasnya sama Chris Fasa-fasanya semua sama, hanya cytokinesis itu berbeza sedikit. Sebab sel tumbuhan ada sel wall betul tak? Ya. Yeah. Okey, ha, okay, so dia pandai lain sikit. Murid cemerlang ke okay, okay. sebab Kris dah belajar masa mitosis ha, dulu. Ha, betul. Okay, okay. Dia ada sel wall. Kerana kerana dia ada dinding sel, dia punya sitokinesis tu berbeza sedikit. Okey, faham, yeah? faham, So, murid-murid kena pastikan benda ini ya, yeah? baca soalan dengan betul-betul, ya. Yeah? Okay. Okey, so telafasa 2 berakhir dengan proses sitokinesis menghasilkan empat sel. Empat sel. Empat anak sel anak yang haploid. Okey. Ha, so nampak tak mereka tekankan perkataan haploid, kan? Okay. Because itulah fungsi utama meiosis, Chris. Okey, kalau mitosis kita akan mendapat dua sel saja, Chris. Ingat, kenapa teacher mengulang berkali-kali kerana ada quiz, Chris? Okey, okey. <laughs> okey, so. mitosis menghasilkan dua sel anak sahaja. Okey, okey. Untuk... Manakala untuk meiosis dia akan menghasilkan empat sel anak okey saya tulis ha. dulu cikgu okey mitosis tak dalam uh, gambar itu pun boleh kira chris There ada berapa sel, sel anak Dapat? nah dua sel anak dan hmm. untuk meiosis empat, empat sel anak. Sel anak. Okey, faham? Yeah? Ah, okey, kau kata kuis saja terus tulis Dah eh. <laughs> Nak dapat markah tinggi nanti cikgu. Ha, okey. So setiap sel haploid okay. mempunyai separuh daripada bilangan kromosom. Nampak tak berulang kali mereka tekankan? Hmm. Itulah fungsi meiosis. Kita hendak memastikan sel gamet kerana sel-sel yang membuat mitosis meiosis ini adalah sel gamet Chris sel gamet ah so okay. mereka ini mestilah separuh daripada bilangan kromosom kerana mereka akan bakal menjadi ovum dan sperma oh. yang akan bersenyawa untuk membentuk zygote faham ah okay. so kalau kita nak bagi tahu dari segi ke haploid diploid kan hmm. okey ibu okey ayah Alright. So mula-mula kita ada 2n iaitu diploid. Alright. Okay. So apabila kita meiosis kita akan mendapat haploid. Ah. Alright. Faham. Okay. kita akan mendapat haploid. Itu ovum lah cikgu. Ya, ovum dan sperma. Kalau okay. uh, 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 ibu akan membentuk ovum dan ayah akan membentuk sperma. Apabila mereka bersatu kita akan dapat balik 2n. Nampak ah. tak? Itu sebabnya mereka kata meiosis ini adalah untuk mengekalkan bilangan kromosom di setiap generasi. Hmm. Ini adalah generasi satu, kan? Ini adalah generasi dua. Okey. Ha, so setiap nampak tak, ibu bapa ada dua dua n diploid, hmm. anaknya telah mendapat balik dua n. Ni ha. dah, dah macam matematik dah ni cikgu. Ya, ya, ya. okay. ha, itulah. Se sebab itu teacher bagi tajuk meiosis yang unik. Ah, kan? Okay. Ha. Cikgu, ada ke kes mm. yang ada lebih bilangan kromosom? Ya, yeah. Ada. Itu semua adalah suatu uh, kita panggil sebagai non-disjunction lah. Bermaksud ada juga di mana uh, berlaku mutasi oh. atau mana-mana di mana okay. uh, pembahagian sel itu tidak teratur, menjadikan mungkin gentian gelendong tidak terbentuk. So okay. ini semua akan menyebabkan bilangan kromosom di uh, sel gamet hmm. ini menjadi lebih atau kurang, Chris. Okay. Faham, uh, itu faham. adalah asa, uh, itu yang menjadi. Chris pernah dengar sindrom Down? Ah pernah juga. Ya, itu ini semua adalah uh, Sebab masalah kromosom. ya. Okey okey okay? faham. Oh. Ha. Okey, fungsi meiosis adalah untuk memisahkan kromatid kembar dan okay. meiosis 2 amat mirip dengan mitosis. Itulah berita gembira yang teacher bagi pada awal tadi ya. Eh? Hmm. Tak payah nak ingat dua kali betul, <laughs> yang betul. berbeza. Satu daripadanya ialah amat-amat mirip dengan mitosis. Ya. Yeah? Okey faham. Okey, tip-tip penting. Ha inilah tip pentingnya. Ha kan? Okey. Okay. Tip-tip penting, yeah. eh. ada dua murid-murid. Jangan lupa, So fungsi meiosis 2 adalah untuk memisahkan kromatid kembar dan meiosis 2 amat mirip dengan mitosis. Yes. Baiklah, cikgu. Itu dia perkongsian cikgu Rama bagi uh, proses meiosis 2. Uh, tapi cikgu, sebelum kita teruskan ke kuis, uh, kita berehat sebentar boleh tak? Kita Kuis nak ulang kaji sikit. Ya, ya, ya. Jangan ke mana-mana, kembali <laughs> lagi ke slot mendengar atas bersama cikgu Rama untuk biologi tingkatan empat. Salam sejahtera semua. Anda sedang saksikan slot Mendengar atas untuk biologi tingkatan 4 bersama Cikgu Rama. Dan hari ini topik kita ialah meiosis yang unik. Ah, okay. Apa yang unik sangat? Ah, kita nak belajar lah hari ini. Okay, baiklah Cikgu. Seterusnya apa yang kita nak buat hari ini? Cikgu? Ah, okay. So, segmen yang seterusnya, kris yang perlu bersedia. Haa. <gasps> Okey okey. Chris dan murid-murid di rumah. Betul tak cikgu? So, saya, saya hendak tengok sama ada Chris ini murid cemerlang teacher atau tidak. Okey okey. okey. jangan bimbang. Teacher ada ganjaran untuk. Ada ganjaran. okey okey. Yang itu penting, yang itu penting. Okey. Alright. Okey. Sekarang kita dah belajar apa tu meiosis 1, meiosis 2 dan juga perbezaan antara mitosis dan meiosis. Ya. Yeah. Ah so teacher telah tekankan berkali-kali. Betul Chris? Betul cikgu. Itu semua adalah jawapan untuk quiz kita hari ini. Okey. So quiz yang pertama. Okey, ini adalah perbezaan antara meiosis 1 dengan meiosis 2. Okay. So teacher tidak bagi untuk semua fasa, bagi teacher ini yang yang teacher bagi kuis ini adalah fasa yang terpenting. So murid-murid sekalian kena tengok betul-betul eh. ya. Okay. Alright, okey. So di sini teacher memberi metafasa 1 dan metafasa 2. Apakah antara A dan B? Ha, so cuba hmm. tengok betul-betul ya. -betul, eh. Alright. Yang manakah uh, me mewakili metafasa 1? Kris, tak adil ni, Kris. Ah, tak, tak, tak. <laughs> ah, Okey, saya rasa jawapannya ialah... Saya nak kunci jawapan A. Kunci jawapan ah, A. Untuk metafasa satu. Okey, betul yeah. eh. Jawapan yeah. anda, muktamad. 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 Okey, kita tengok, cek jawapan uh, Chris betul atau tidak. Betul. Yes! Okey. Okey, okey. Alright, okey. So, bermaksud tak ada pilihan lain lah. Bermaksud yeah. untuk metafasa 2, kita ada B sahaja. B. Okey, murid-murid, kenapa teacher bagi uh, bahagian ni untuk kuis ialah anda perlu mengetahui perbezaan antara bagaimana penyusunan kromosom, iaitu hmm. kromosom homolog, homolog di metafasa 1 dan kromosom homolog di metafasa 2. Okay. penting. Okey, inilah yang kunci kepada a uh, uh, macam mana kita nak faham meiosis ni. Cikgu, lagi ada, hmm. ada ada lagi satu yang penting, cikgu. Uh -uh. Ganjaran Kris. Oh, ah. <laughs> ingat lupa. Ya. Yeah. Alah, okey tak apalah. Ah, okay. Anak murid cemerlang Masih, bolehlah. Okey. Alright. Okey, <laughs> nak dapat coklat kedua tak? Nak, cikgu. Hmm. Okey. So ini pula adalah anafasa. Seperti yang yeah. teacher bagi tahu, ini pun adalah satu fasa yang sangat penting di mana dia menunjukkan perbezaan yang nyata kenapa sel diploid mampu menjadi haploid. Hmm, ya, yeah? okey. Okay. Sekarang sama juga ada dua gambar Chris. Ah yang ini tak ada clue. Teacher tak bagi clue eh. Tak ada. Ah, so tamat, tamat Chris tamat kena tamat fikir ini. sendiri. Alright. Okay, okay, okay. Ah okey. Tengok betul betul eh. Anafasa satu dan anafasa dua. Yang manakah menunjukkan anafasa 1? Ah, okay, yang mana? A atau B Gambar A atau B Okey Saya nak kunci jawapan B cikgu ah. Tadi dah belajar dah B Yang mana mempunyai homolog Uh, B cikgu. Ha ah, itulah sebabnya ah, kan okay, okay. pandai Kata ya, kunci dia homolog. Ha, homolog. Kromosom homolog. homolog. Okey. Meiosis 1 homolog. Setiap fasa dia mesti ada perkataan homolog. Ah okey hmm, okey. Kalau anda ingat perkataan homolog ni jadi senang. Okey. Eh? So bermaksud kalau B adalah untuk mewakili fasa 1 di sana bermaksud A adalah untuk yang di sini. Ah okay. ha, untuk jawapan yang betul kita bagi satu lagi coklat. Yes, terima kasih cikgu. <laughs> Tapi makan gula berpada-pada ya. Okey okey boleh cikgu. <laughs> gula yang terlalu banyak tak baik untuk gigi dan kesihatan. Oh terima kasih cikgu. Okay. Ha bagi so, advice. So ini pun lah. adalah sesuatu yang sangat penting okay. di mana uh, dia uh, memberi perbezaan dan persamaan ah. antara mitosis dan meiosis. Okey. Okey, teacher telah menjadikan dia dalam satu gambar raja pokok yang senang supaya murid-murid dan Chris faham apa perbezaan dan persamaannya. Hmm. So persamaannya adalah dalam yang berwarna merah iaitu okay. dia bermula dengan sel induk yang diploid. Okey, melibatkan sitokinesis. Alright, dan bermula dengan penggandaan kromosom. Penggandaan kromosom ialah seperti ini ya Chris? Penggandaan? Oh, tak nampak eh. Okay? So dia ini akan jadi, jadi seperti bunga. Oh, okay. Faham. Yeah. Alright. Okay. So ini adalah persamaan antara meiosis dan mitosis. Yeah. Okay. Apa perbezaannya pula? Okay. So kita mula dari sana. Uh, meiosis berlaku di dalam organ pembiakan manakala uh, mitosis berlaku di dalam sel soma. Sel soma hmm. adalah semua sel kita kecuali sel gamet. Okay. Faham. Alright. Kecuali sperma dan ovum. Alright, meiosis berbeza secara genetik Daripada sel induk, manakala mitosis amat serupa dengan sel induk. Alright, genetiknya sama. Okay, meiosis, sitokinesis berlaku dua kali kerana dia mempunyai dua fasa. Okay. Alright, manakala mitosis, sitokinesis hanya berlaku sekali sahaja. Yeah? Alright, meiosis, pindah silang berlaku semasa profasa satu tapi di mitosis tiada pindah silang keris, tiada ya. Yeah? Tiada. Alright, okay. Mitosis bilangan kromosom sel anak adalah separuh. Hmm. Ingat eh haploid eh haploid haploid, okay. haploid haploid ha kan. So manakala mitosis daripada diploid dia akan sama dengan diploid ya. Yeah? Hmm. Bilangan kromosom adalah sama dengan induk. Kalau dia diploid you dapat balik diploid okay. yeah? ha, so kalau dia haploid dia dapat balik haploid. Cikgu nak tulis ke atas ya, papan? yeah. Ya ya okay. kalau Cikgu boleh. Chris tolong eh. Ya. Okey. Ah, ah. okey, cikgu boleh tulis. Okay. Ah, alright. So bilangan kromosom ini adalah sama dengan induk ya. Yeah? Okey. Okay. So then uh, okey, so uh, mitosis menghasilkan empat sel anak manakala bukan mitosis meiosis oh, meiosis je menghasilkan ah, ha Chris bermaksud Chris ini ha, mesti pay attention ah, okay. lah, eh. baik so, meiosis lah. empat sel anak betul ha ah, okay, manakala mitosis? mitosis menghasilkan dua sel ah, anak sahaja okay, okay. kerana setiap kali cytokinesis kita akan mendapat dua sel anak so kerana meiosis ni terdiri daripada meiosis 1 kita dapat dua sel anak dua sel anak lagi sekali membahagi dapat empat sel anak pula ah, okay, okay. Itu sebabnya dapat empat sel And semua empat-empat sel ni Kalau Chris perasan lah dalam buku teks kita Semua sel anak kita dalam meiosis ini berbeza oh. Itu disebabkan oleh pindah silang dan penyusunan rawak Okey, sebab tu ada variasi lah betul tak Cik? Yeah. Ya Alright. Okay. Ha variasi. Oh, itu memang kata kunci yang sangat penting. Variasi. Ya, yeah. okay. alright. Okey, nak coklat lagi tak? Nak, cikgu. <laughs> Nampak tak habis kan? Okey. Nah, Okey, okay. okay. persamaan Chris Oh. Teacher tak nak semua, just bagi satu sahaja boleh tak Chris? Okay, boleh, boleh. Apakah persamaan antara mitosis dan meiosis? Ah, uh, kedua-duanya uh -huh. melibatkan sitokinesis. Sitokinesis. Yeah. Apa kata cikgu? Ai. <laughs> Oh belum lagi okay. Belum lagi Okey okay, tapi betul lah Dan satu daripadanya ya yeah. Kedua-duanya melibatkan Cytokinesis Yang Suka pula lagi? eh Chris Perkataan cytokinesis ni Cytokinesis Senang nak ingat Cytokinesis ha, Okey okay. Okay. Baguslah Penting macam mana pun tahu. So yeah. ada tiga dah cikgu? Ya. Yeah. Okey. Okay. Okay. Uh, ber Kedua-duanya bermula dengan sel induk yang diploid. Okay. Kedua-duanya melibatkan sitokinesis dan bermula dengan penggandaan. Hmm. Yeah? Okey. So ini semua adalah perkara-perkara yang penting yang pelajar, murid-murid harus tahu. Okey. Baiklah. Itu cikgu yang itu untuk persamaan Antara mitosis dan meiosis. Yeah. Okey, baiklah cikgu. Saya, saya tengok soalan ni macam senang sangat lah cikgu. Yakah? Ah, tak nak, mencabar eh? Ah, nak lagi mencabar ah, boleh tak? Alah, cikgu bagi lagi mencabar. Okay. Kita tengok Chris boleh buat atau tidak. Okay. Eh? Apa kita is... pergi kepada perbezaan. Alamak. Hmm, banyak, banyak pula, pula eh. <laughs> okay, okay. Mampukah Chris menjawab semua soalan cikgu ni? Mampu. Saya ah, tidak okay. akan putus asa cikgu. Ah, itulah keyakinan yang cikgu nak pada okay. anak murid cemerlang kita. Eh? Okey, kita tengok. Okey, mitosis berlaku Teacher menjadikan senang eh. Okey, oh, teacher sudah bagi keyword. Okey. Okay. Ha, mitosis berlaku di sel soma. Meiosis Baik, pula? Meiosis berlaku dalam sel pembiakan. Ha, sel pembiakan yes. ialah seperti ovum dan sperma. Ovum dan sperma. Ya, yeah, okay. sel soma adalah semua sel di dalam badan kita kecuali sel sperma dan ovum. gamet kan betul yeah, ke? Ya, yeah. betul juga. Okey. Okay. Alright, okey. So sel anak seiras secara genetik. Manakala sel di meiosis pula adalah berbeza, berbeza kerana haploid, diploid telah menjadi haploid, Chris. Okay, Alright, okey. Okey, satu jawapan Chris betul kan? Okey. Okay. Alright, okey. So, yang ini, cytokinesis di dalam mitosis berlaku sekali saja. Ha, kenapa cytokinesis di meiosis berlaku dua kali, Chris? Uh, sebab... Dia ada dua proses meiosis. Ah. Meiosis satu dan meiosis dua. Dia dah dibahagi kepada dua dan lagi dua keluar. Ya, ya, ya. Betul ya. Pandai, pandai. Okay. Ha, itu sebabnya teacher nak tanya. Teacher, saya nak bagi jawapan dua kali kan. Ah. Teacher, kenapa <laughs> dia jadi sebegitu? Right. Okey, okey. Okey. Mitosis okay. pindah silang tidak berlaku, Chris. Hmm. Apa, bagaimana pula dengan meiosis? Okey, untuk meiosis, dia berlaku semasa profasa... Satu, ha. betul tak? Apa tujuannya berlaku pindah silang ni, Chris? Hmm, untuk variasi. Ya, yeah. okey. Ini huh. memanglah murid cemerlang yes. cikgu lah. Nak ambil SPM balik tak? Eh, tak nak, tak nak, tak nak. Eh, tak nak, tak nak. Tak apa. Tak, Ikut cikgu balik mana, mana pula, sekolah tak? Takut pula nak, nak ambil SPM lagi. Okey, okey. Tapi baguslah anak murid cikgu ni. Alright, okey, betul Chris. Okey, pindah silang berlaku semasa profasa satu. satu. Okey, okey. Alright. Okey, bilangan kromosom anak adalah sama dengan bilangan kromosom induk di sel mitosis. Hmm. inilah perkataan yang Chris sangat suka tu. Uh, yang ni bilangan kromosom adalah separuh ah, haploid. Separuh haploid itulah kan. Chris kan suka perkataan ni haploid yeah. diploid ni kan. Senang nak ingat juga. Ha okay. betul. Haploid, half. Okay. okay. So betul lah untuk meiosis bilangan kromosom adalah separuh daripada bilangan kromosom induk. Kerana kita hendak separuhkan dia supaya menjadi sperma dan ovum apabila mereka mesenyawa kita dapat balik zygote. Ya yeah. hmm. okey so untuk mitosis dia menghasilkan dua sel anak meiosis pula Ah, ini senang cikgu kita menghasilkan um, bukan kita pula meiosis menghasilkan empat, <laughs> empat sel, sel anak, anak. ya yeah. yes. so dia akan menghasilkan empat sel anak ah, empat Baguslah sel Baguslah kerana uh, Chris ba banyak jawab soalan lah tiga coklat serentak ya yeah. Ha tak apalah anak murid cemerlang teacher okay. boleh lah mendapat kasih, banyak cikgu. coklat. Nampak ni semua bestnya. Baiklah cikgu nampaknya kita telah pun tiba ke penghujung episod kali ini tapi sebelum tu boleh tak cikgu kongsikan rumusan uh, tentang topik kita hari ini cikgu. Yeah. Silakan. Okey. Topik kita ini adalah meiosis yang unik seperti okay. yang tajuk dia. Meiosis ini sangat-sangat penting untuk pembiakan seks di mana kita hendak membentuk sel gamet. Ya, yeah? hmm. so sel gamet ini satu daripada kunci pembiakan seks ini adalah variasi. Variasi, betul. Okay. So meiosis mampu memberikan variasi yang kita perlukan untuk evolusi. Hmm. Sebab itulah, because evolusi ini sangat-sangat penting, Chris. Because evolusi inilah yang menyebabkan organisma boleh mengadaptasikan kepada persekitaran mereka yang sentiasa berubah. Kalau kita tidak berubah untuk menyesuaikan diri kepada kita punya persekitaran, kita semua akan pupus dengan Faham. sangat cepat. Mm, okey. So meiosis you... sangat penting hmm. untuk membantu kita mendapatkan uh, variasi, variasi dan uh, dan evolusi yang kita perlukan Ah, lah. okey okey. Baik, faham Cikgu. Dan bagaimanakah prestasi Chris Cikgu untuk oh, kelas kita hari ni? Amat ini? bagus sehingga coklat teacher semua dah habis. Oh, ada lagi. Ha, ada lagi 2. Mungkin dua. mungkin Cikgu nak nak bagi Kris nak lagi bagi dua, boleh. Dua lagi soalan. All, keseluruhan <laughs> boleh tak? <laughs> okey, nak tanya soalan apa ya? Tak, tak mm. apa. Tak, secara keseluruhan, Aa? boleh tak Kris ambil semua, Aa, semua coklat? boleh je lah. Boleh tak kan? Tak nak soalan eh? Uh, tak, tak, tak nak soalan. Dah, dah, dah banyak Aa, soalan dah. Tak lah apalah. Okeylah, Kris okay, ambil eh? sajalah. Anak murid okay. cemerlang. Yes! Ha, bolehlah mendapatkan yes. semua coklat. Okey, terima kasih makan, cikgu jangan makan banyak eh Okey, terima okay. kasih cikgu Nanti Chris akan kongsikan dengan okay, cikgu Okey, boleh Dan cikgu bagaimanakah Chris dan murid-murid rumah Nak dapatkan latihan pengukuhan untuk topik kita hari ini, cikgu? Okey So, latihan pengukuhan ha, Latihan pengukuhan sangat banyak di Portal Delima kita Baiklah, dengan itu saya ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada cikgu Rama Dan juga cikgu Lina selaku juru bahasa isyarat kita Sekian daripada saya Chris MJ Teruskan bersama kami hanya di DTB KPR PM. Bye semua.